Lawatan Perdana Menteri ke beberapa negara luar membuahkan hasil. Presiden Iran dan pegawai kanan maut dalam kejadian pesawat terhempas. Enam ahli bersatu berbincang tindakan seterusnya di Kuala Lumpur. Ahli Parlimen Bukit Gantang tegas tidak akan jawab surat arahan dihantar bersatu. PDRM dedah lakaran wajah suspek simbah asid terhadap bintang bola sepak. Dan Mahkamah Arah Chegu Bard tidak keluarkan kenyataan berhubung isu Casino Forest City. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengahari 20 Mei 2024 bersamaan 12 Zulkaedah 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Next Step TV dan follow Facebook Next Step Malaysia. Lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Uzbekistan dan juga beberapa negara lain di Asia Selatan sejak 14 hingga 19 Mei membuahkan hasil bukan hanya dalam soal kerjasama ekonomi dan beberapa sektor lain tetapi juga dalam misi mencari lebih ramai sahabat yang setia. Memetik laporan sebuah portal, pada ketika ramai pemimpin negara lain lebih memberi fokus untuk membuat kunjungan ke negara-negara maju dan kuasa besar, kunjungan ke negara Asia Selatan mungkin tidak memberikan kesan ketara kepada kemajuan ekonomi. Bagi lawatan ke negara-negara Asia Tengah itu, boleh dilihat penekanan Perdana Menteri kepada usaha meningkatkan perdagangan antara kedua-dua negara dengan jumlah ekspor Malaysia yang lebih besar, namun boleh diamati bahawa Perdana Menteri turut mempunyai sasaran lain. Datuk Seri Anwar membawa 4 orang menteri sebagai sebahagian delegasi Malaysia, iaitu Menteri Luar Datuk Seri Mohamed Hassan, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Seri Tiong Kin Sing dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar. Kerajaan Uzbekistan mahu menjadikan negara itu pusat pengajian berkaitan agama Islam, terutama yang melibatkan hadis, memandangkan ia merupakan tempat asal dua ahli hadis terkemuka iaitu Imam Bukhari dan Imam Tirmizi. Berita terkini yang baru saja kami terima. Presiden Iran Ibrahim Raisi dilaporkan meninggal dunia selepas helikopter dinaiki beliau terhempas di kawasan pergunungan di barat laut Iran. Menurut agensi berita Iran IRINN dan MERH News, tiada mangsa yang terselamat ditemui di lokasi nahas helikopter itu. Persatuan Bulan Sabit Merah Iran memaklumkan tapak nahas berkenaan dikesan drone milik Turki. Difahamkan seorang pegawai kerajaan Iran memaklumkan bahawa helikopter yang hilang itu ditemui terbakar sepenuhnya. Laporan awal daripada pasukan mencari dan menyelamat menunjukkan bahawa semua penumpang di dalam helikopter itu, termasuk Raisi dan Menteri Luar Hussein Amir Abdul Hian, terkorban dalam nahas itu. Raisi dilaporkan sedang dalam perjalanan pulang dari sebuah majlis perasmian empangan di sempadan Iran-Azerbaijan apabila helikopter dinaikinya itu terhempas ketika mahu mendarat di wilayah Varzakan. Enam ahli Parlimen Bersatu berbincang di Kuala Lumpur untuk menentukan tindakan seterusnya selepas menerima surat menyatakan sokongan kepada parti daripada Majlis Pimpinan Tertinggi MPT. Sebuah portal melaporkan ahli Parlimen Gomusang, Muhammad Azizi Abu Naim berkata, mereka dan seorang ahli Dewan Undangan Negeri, Adun dari Selangor, akan mendapatkan nasihat undang-undang sebelum mengambil langkah seterusnya. Katanya, belum ada keputusan sama ada mereka akan memberi maklum balas atau berdiam diri terhadap surat yang dikeluarkan oleh Bersatu. Perbincangan itu akan memperinci sama ada beliau perlu memberi maklum balas terhadap surat berkenaan dan kandungan surat yang akan dibalas.
Media sebelum ini melaporkan 6 ahli parlimen yang mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebelum ini diberi tempoh 14 hari untuk membalas arahan bertulis dikeluarkan Majlis Pimpinan Tertinggi MPT parti itu. Setiausaha Agong Bersatu Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, kegagalan mereka berbuat demikian akan menyebabkan keahlian dalam Bersatu terhenti dengan serta-merta menurut Fasal 10.4 Perlembagaan Parti. Sementara itu, Ahli Parlimen Bukit Gantang Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal menegaskan tidak akan menjawab surat arahan yang dihantar Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu susulan tindakannya menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Syed Abu Hussein menyifatkan surat itu tidak membawa apa-apa makna kepadanya. Beliau juga menyatakan kesediaan untuk menghadapi apa sahaja tindakan yang akan diambil terhadapnya. Katanya, beliau turut yakin tidak melakukan apa-apa kesalahan, malah tidak menghina parti itu. Syed Abu Hussein berkata, beliau mahu menunjukkan kepada rakyat bahawa tindakan Bersatu adalah salah dan mengganggu ahli parlimen untuk melaksanakan tanggungjawab. Pada Jumaat lalu, media melaporkan semua wakil rakyat Bersatu termasuk 6 ahli parlimen dan seorang ADUN yang menyatakan sokongan kepada kerajaan perpaduan diberikan tempoh 14 hari untuk menyatakan pendirian mereka. Polis Diraja Malaysia PDRM akhirnya mendedahkan lakaran suspek simbah asid terhadap bintang bola sepak Faisal Halim. Mengikut lakaran foto feed yang berjaya dihasilkan, suspek dikenal pasti memakai topi celoreng tentera dan pelitup muka bercorak batik ketika kejadian pada 5 Mei lalu. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein turut mendedahkan suspek dianggarkan berusia 30 tahun berketinggian 165 cm dengan saiz susuk badan sederhana dan berkulit sawo matang. Katanya dalam satu kenyataan, orang ramai yang mengenali atau mempunyai maklumat mengenai individu berwajah seperti lakaran foto fit terbabit diminta tampil membantu siasatan polis. Beliau berharap ada saksi tampil dapat membantu polis Diraja Malaysia dalam mengesan suspek dan seterusnya membuat siasatan lanjut berkaitan kes simbah asid membabitkan Faisal. Mahkamah Tinggi mengeluarkan perintah larangan bersuara terhadap ahli jawatankuasa penerangan Bersatu, Badrul Hisham Syaharin atau lebih dikenali sebagai Chegu Bard, daripada mengeluarkan sebarang kenyataan atau komen berhubung kes kasino di Forest City Iskandar Puteri yang dihadapinya. Hakim Dato' Abu Bakar Qatar membuat keputusan mengeluarkan perintah itu selepas membenarkan permohonan pendakwaan untuk menyemak keputusan Mahkamah Session yang menolak permohonan perintah sama sebelum ini. Abu Bakar memutuskan demikian selepas mendapati perintah yang ditolak Hakim Mahkamah Session itu gagal menimbangkan keseluruhan senario kes membabitkan responden. Responden telah pun dituduh atas 2 kesalahan yang berasingan di Mahkamah Session Kuala Lumpur membabitkan kes hasutan dan fitnah terhadap Yang di-Pertuan Agong. Abu Bakar berkata, sekiranya perintah larangan bersuara tidak diberikan, kedudukan Yang di-Pertuan Agong sebagai Ketua Negara tidak wajar untuk mencemar duli bagi menjawab isu-isu yang ditimbulkan dalam media sosial. Pada 30 April lalu, Chegu Bard dilaporkan didakwa di Mahkamah Session atas pertuduhan menerbitkan penerbitan menghasut berhubung projek kasino di Forest City menerusi media sosial Jumaat lalu. Sekian sahaja untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.